Di tengah-tengah kehijauan alam Sarawak, tersembunyi sebuah kampung yang kaya dengan sejarah dan tradisi. Kampung Peros, dengan penduduk yang penuh keakraban dan kemesraan, setiap sudut kampung ini menyimpan kisah yang mendalam. Kampung Peros ni berasal daripada kampung Krokong Gunung lah, yang terletak di atas ni. Lepas tu ada kurang lebih ada 1 kilometer di atas lah, atas bukit Gunung Krokong ni. Lepas tu kami turun ke bawah ni sebab punca oleh kerana ada pasar dekat, sekolah dekat. Lepas tu tempat nak pergi kerja, pasal kebetulan pada tahun tu, tahun 59 tu dia banyak aktiviti lombong mas. Lepas tu orang turun daripada kampung atas dan pergi ke bawah. Kampung Peros ialah ini satu perempuan yang ada penyakit kusta tu. Penyakit tu memang adalah busuk, bau. Lepas tu semasa ada orang nak pergi ke Pelungan, tempat perkuburan tu, dia keadaan terlampau tak mengizinkan lah. Lepas tu dia letak nyawa dia punya mayat tu, bukan dia, orang kata dia belum betul-betul mati lagi, letak aja mayat di atas batu di Sungai Peros. Itu sungai di nama dia lah. Lepas tu sungai tu pun Sungai Peros juga, nama dia juga. Kampung ni pun Kampung Peros juga. Kampung Peros terkenal dengan penanaman baby corn yang menjadikan tanaman ini sebagai sumber ekonomi utama penduduknya seperti Encik Sufian. Baby corn ni ambil masa yang singkat dan juga hasilnya lebih cepat lah daripada yang lainnya. Sebab saya terlibat dalam menanam baby corn ni dari awal saya punya mentua yang dulu ada usaha bikin baby corn lah. Usaha tanaman baby corn ni lebih kurang dalam 20 tahun tu macam lah, dari sejak saya punya mentua punya dari dulu tanam lah. Proses penanaman yang mula-mula kasih tebas macam pokok dia yang itu, baru pasir bakal, supaya bakal itu kasih bersih, baru tanam benih. Dan lepas itu yang sudah tanam kasih spray lah, lumput-lumput yang halus-halus yang tumbuh punya baru tu spray, baru kasih tanam. Lepas itu tunggu dia lebih kurang yang ada tumbuh dalam masa 2 minggu lah, baru kasih baja. Dah bikin buat sudah packing, baru dia datang angkat. Dia sendiri datang nak angkat pembolong. Selain penanaman baby corn, seni pembuatan manik dan pakaian tradisional Bidayuh turut dilakukan dan dijadikan sebagai sumber ekonomi penduduk di kampung ini. Saya mulai bikin, bukan untuk orang lah, untuk sendiri, untuk cucu, untuk anak, untuk menantu, untuk saya sendiri. Pakai macam gawai kan, orang kira apa kan, kita ada barang ni, kita beli sikit-sikit, bikin. Lama-lama orang tengok, mana dapat ni baju. Cucu cakap, nenek bikin. Masa saya diam di runuk, saya baru start bikin baju. Ni manik ludik. Belum lama lagi, ada 4 tahun atau 5 tahun tentu lah ini. Baju memang ada mau 10 tahun, macam 10 tahun, 9 tahun. Ni cucu yang masih kecil lagi dulu. Orang mau cari baju, pergi pasar bau tak ada 1, 2, kadang-kadang tak ada. Dan tengok saya ada minta saya punya, sewa saya punya. Tak ada fikir lah mau sewa. Dan ini baju untuk sendiri. Boleh lah, ada cakap. Jangan cepat mereka orang mau pakai, boleh lah. Lama-lama boleh, kalau nak pergi sehari sini mau sewa 2-3 orang lagi dah, kadang-kadang tak cukup dalam cash.
Sabtu. Sebab anaknya dulu dekat Seriana ada sudah habis khusus mau dia makan dinner, dia suruh mau pakai baju, suruh saya buat macam mana saya mau buat tidak tahu. Ini topi pun susah mau buat, mesenget padatnya. Tengok badan dia pun tak tahu, dia badan lebih besar. Saya bikin agak-agak saja, lepas tu dah pakai. Bolehlah, dia kata baru lama-lama saya bikin satu-satu untuk cucu kecil, besar, laki-laki, perempuan macam tu. Ni di sini kampung saya sini. Yang tua, yang muda, yang laki-laki. Kalau orang tua pakai baju ni, semua saya punya. Dari masa ke masa, Kampung Peros juga turut mengalami banyak perubahan baik dari segi sektor pelancongan ataupun infrastruktur dan kemudahan kampung. Kampung Peros sekarang ini lebih maju lah dari kemajuan dia dari segi yang itu hiking, bungkodat ke apa ke. Beza dulu dengan sekarang memang jauh. Pasal dulu semua rumah dengan ada roundhouse, rumah dengan daun atang, daun sagu. Sekarang semua rumah dengan zinc, metal zinc. Lepas tu dulu kita jalan sini memang tak boleh naik kampung ni. Lepas tu baru tahun 76 baru orang start buat ada jalan. Dulu pun masih pakai kayu je nak ke sini. Baru ada kereta baru naik ke atas ni. Sebab dulu yang tua-tua dulu banyak orang, tapi sekarang orang yang baru-baru ni orang banyak kerja kat luar kan. Sudah beli rumah di pasar mas. Itulah kampung tu sunyi. Di Kampung Peros, setiap langkah menyimpan cerita. Dari masa lalu hingga ke masa depan, komuniti ini terus berdiri teguh, mempertahankan warisan yang berharga. Walaupun zaman berubah, semangat mereka kekal. Tradisi yang dijaga rapi kini menjadi asas untuk membina masa depan yang cerah. Kampung Peros bukan sekadar nama. Ia adalah lambang harapan, ketabahan dan cinta kepada warisan. Dan selama semangat ini mengalir, Kampung Peros akan terus hidup.